Kita semua mesti pernah tertanya-tanya tentang sesuatu kan tapi tak tahu macam mana nak cari jawapan yang betul-betul pasti. Ha hari ini kita akan kupas macam mana nak ubah rasa ingin tahu yang biasa tu menjadi satu soalan yang boleh diuji secara saintifik. Okey, jom kita tengok apa yang kita akan bincangkan hari ini. Mula-mula, kita akan tengok macam mana satu idea tu tercetus. Lepas tu, kita akan fahamkan apa sebenarnya hipotesis ni sebelum kita asah idea tu jadi lebih tajam dan boleh diuji. Kita juga akan bezakan antara hipotesis berarah dengan yang neutral dan akhir sekali, kenapa semua ni penting sangat untuk kita tahu. Sebenarnya, setiap penemuan yang hebat tu, ia bermula dengan soalan yang simple je. Atau kadang-kadang cuma gerak hati yang rasa macam, eh dua benda ni ada kaitan lah. Ha, soalan macam ni, saya pasti ramai antara kita pernah terfikir kan? Minum kopi, rasa lebih segar, kerja jalan. Tapi, betul ke? Macam mana kita nak tahu jawapan sebenar, bukan sekadar agak-agak je? Dan sinilah masalahnya. Kalau soalan tu terlalu umum atau kabur, memang mustahil kita nak buktikan ia betul ke salah. Sebab itulah kaedah saintifik ni sangat penting. Jadi, macam mana kita nak atasi masalah soalan yang kabur ni? Jawapannya, kita kena ada satu matlamat yang jelas. Dan matlamat tu adalah dengan membentuk satu hipotesis. Kena ingat tau, hipotesis ni bukan tekaan semata-mata. Ia satu kenyataan yang sangat spesifik yang kita boleh uji di dunia nyata untuk tengok betul ke tak ramalan kita tu. Okey, sekarang bahagian yang paling best. Jom kita tengok macam mana proses ni berfungsi. Kita akan ambil beberapa idea yang biasa kita dengar dan kita cuba tajamkan idea-idea ni jadi hipotesis yang betul-betul mantap. Contoh pertama, media sosial mempengaruhi tidur. Bunyi macam logik kan, tapi penyataan ni sebenarnya terlalu luas. Mempengaruhi tu macam mana? Pengaruh baik ke, buruk ke? Tak jelas. Ah, ha, sekarang tengok ni, jauh lebih baik daripada sekadar cakap mempengaruhi, kita terus letak arah mempengaruhi kualiti tidur secara negatif. Nampak tak? Sekarang kita ada benda yang boleh diukur. Kita boleh kaji kualiti tidur orang yang main media sosial sebelum tidur berbanding dengan orang yang tak. Kan lebih jelas? Okey, contoh lain, membaca mempengaruhi pengetahuan. Ini pun nampak macam betul. Tapi macam mana kita nak uji pengetahuan atau mempengaruhi itu sendiri susah sebab kedua-duanya terlalu umum jadi untuk jadikan ia boleh diuji kita tukar konsep umum tu kepada sesuatu yang boleh dikira membaca kita tukar jadi skor bacaan pengetahuan pula jadi tahap pengetahuan nah sekarang kita dah ada dua benda yang jelas untuk kita bandingkan dan kita kembali semula kepada soalan asal kita tadi tapi dalam bentuk yang masih kabur apa maksud korelasi dan produktiviti tu nak hukum macam mana? Masih perlu diperincikan lagi. Dan inilah hasilnya bila kita perkemaskan. Kita definisikan sebagai pengambilan kopi dan tahap produktiviti. Dengan cara ni barulah kita ada satu soalan kajian yang betul-betul kita boleh cari jawapannya. Tapi tunggu dulu, kita boleh jadi lagi spesifik. Adakah kita cuma nak tahu kalau ada kaitan atau kita memang dah agak ke mana arah kaitan tu? Ini yang membezakan antara hipotesis berarah dan hipotesis neutral. Okey, cuba perhatikan beza dia. Hipotesis berarah, dia buat ramalan yang spesifik. Contohnya, kopi berkorelasi secara positif. Kita dah agak ia akan menaikkan produktiviti. Kalau hipotesis neutral pula, ia lebih terbuka. Dia cuma cakap ada korelasi yang signifikan. Ada kaitan lah, tapi sama ada positif atau negatif itu kita tak ramalkan. Jadi persoalannya sekarang, kenapa kemahiran ini penting sangat? Kenapa semua orang patut tahu bukan saintis je? Sebabnya, ia ajar kita untuk berfikir dengan lebih kritis. Ia bantu kita bergerak daripada sekadar rasa ingin tahu kepada satu jalan yang lebih tersusun untuk mencari jawapan. Bila kita pandai buat soalan macam ni, ia dah macam satu superpower tau. Kita jadi lebih pandai tapi maklumat, kita boleh nilai dakwaan-dakwaan yang kita nampak online dengan lebih baik dan kita faham dunia ni dengan cara yang lebih mendalam. Okey, sekarang giliran anda pula. Cuba fikirkan satu idea atau satu benda yang anda selalu tertanya-tanya dalam kehidupan seharian. Agak-agak, macam mana anda boleh ubah idea tu menjadi satu soalan yang jelas dan boleh diuji?